بسم الله الرحمن الرحيم. باب فضل قيام الليل. Bab pada menyatakan kelebihan qiyamul lail, yakni bangun beribadah di waktu malam. Firman Allah Ta'ala, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Dan daripada waktu malam, maka hendaklah engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertahajud bagi menambahkan pahala kepadamu dan darjatmu. Mudah-mudahan Tuhanmu membangkitkanmu ke suatu makam yang terpuji, satu kedudukan yang terpuji. Ayat ini menyatakan bahawa Allah Ta'ala memerintah Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya bangun sembahyang tahajud di waktu malam untuk mendapat makam yang terpuji, kedudukan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Taala, tatajafa junubuhum 'anil madajih al-ayah. Mereka mengangkat dan menjauhkan lambung-lambung mereka dari tempat-tempat tidur hingga akhir ayat. Ayat ini menyatakan bahawa mereka yang kuat beribadat di waktu malam tidak tidur, lambung-lambung mereka terangkat jauh dari tempat tidur kerana mereka menghabiskan sebahagian waktu malam untuk beribadat, sebahagian lagi untuk tidur, bahkan banyak beribadat daripada tidur. Ayat ini menyebut kelebihan mereka yang bertahajud, yang mengadakan qiyamul lail di waktu malam. Dan firman Allah Ta'ala, kanu qalilan minal layli ma yahja'un. Maksudnya adalah mereka itu sedikit sahaja dari waktu malam masa mereka tidur, yakni sifat orang-orang yang muttaqin, yang bertakwa kepada Allah, yang muhsinin, yang baik, yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ialah mereka banyak beribadat di waktu malam sehingga sedikit masa mereka tidur. Adapun hadis yang mengatakan berkenaan dengan kelebihan qiyamul lail, beribadat di waktu malam, di antaranya ialah an Aisyah radhiyallahu anha qalat, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam يقوم من الليل حتى تتفطر قدمه فقلت له لما تصنع هذا يا رسول الله وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر قال أفلا أكون عبدا شكورا. متفق عليه. مقصودnya dan dari Aisyah radhiyallahu anha katanya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun beribadat di waktu malam sehingga pecah-pecah kedua kakinya. Lalu aku berkata kepadanya, mengapa engkau lakukan ini wahai Rasulullah? Tidakkah telah diampunkan kepadamu apa yang terdahulu daripada dosamu dan apa yang kemudian? Sabdanya, adakah tidak baik bahawa aku menjadi seorang hamba yang sangat bersyukur kepada Allah? Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis ini menyatakan kuatnya ibadat Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga banyak waktu malamnya beribadat, berdiri, rokok dan sujud, sehingga pecah kedua kakinya kerana banyak bangun di waktu malam. Bila melihat keadaan itu, isterinya Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha menegur, wahai Rasulullah, mengapalah sungguh-sungguh sangat? Tidakkah Allah mengampunkan dosa Rasulullah? Allah Ta'ala bersihkan daripada dosa. Semua dosa Rasulullah yang dulu yang kemudian diampun oleh Allah Ta'ala. Bahkan Allah Ta'ala pelihara, jaga Rasulullah daripada buat dosa, dihalangnya daripada buat dosa. Tak boleh ada halangan-halangan. Keistimewaan yang ada
pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu sekali. Apa lagi perlunya banyak ibadat? Jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidakkah aku boleh menjadi seorang hamba yang sangat bersyukur kepada Allah Taala? Walaupun Allah Taala ampunkan dosa, aku nak jadi hamba yang bersyukur kepada Allah Taala. Di antara tanda bersyukur ialah banyak beribadat kepada Allah Taala. Kalau tak ada dosa, mendapat pahala syukur kepada Allah Taala. Wa qalilum min ibadiyash syakur. Sedikit sahaja di kalangan hamba-hamba-Ku, kata Allah, yang bersyukur kepada Aku. Sedikit sahaja hamba yang bersyukur kepada Allah Taala. Kebanyakannya menjadi kufur. Bila senang, bila segar, bila sihat, bila tinggi pangkat, lupakan Allah Taala. Tidak bersyukur, menjadi kufur. Hanya sedikit saja yang bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Contoh manusia yang paling bersyukur kepada Allah Taala ialah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis yang kedua. Wa an Aliin radhiyallahu anhu, anna Nabiyya Sallallahu Alaihi Wasallam taraqahu wa Fatimah laylan, faqala ala tusalliyan. Muttafaqun alaih. Taraqahu ataahu laylan. Maksudnya, dan dari Ali radhiyallahu anhu, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam membangunkannya dan Fatimah di waktu malam dan bersabda, tidakkah kamu berdua bersembahyang? Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis ini menceritakan bagaimana perhatian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada putrinya, anaknya Fatimah Az-Zahra, dan kepada menantunya, lagi sepupunya dan anak angkatnya Ali bin Abi Talib. Walaupun sudah berumah tangga, Rasulullah pergi gerak di waktu malam dan tanya, adakah kamu sembahyang tahajud ataupun tidak? Bukan sembahyang waktu, sembahyang tahajud. Siapa sembahyang tahajud pun gerak juga. Di sini menunjukkan kesungguhan Nabi sallallahu alaihi wasallam berusaha supaya orang yang dikasihinya mendapat kelebihan daripada Allah dengan mendirikan sembahyang tahajud, beribadat di waktu malam. Wa an Salim bin Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhum an abihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ni'mal rajulu Abdullah لو كان يصلي من الليل قال سالم فكان عبد الله بعد ذلك لا ينام من الليل إلا قليلا. متفق عليه. Maksudnya, dari Salim bin Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhum, dari ayahnya Salim meriwayatkan bin Abdullah bin Umar bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebaik-baik orang ialah Abdullah kalau sekiranya dia bersembahyang di waktu malam. Kata Salim, adalah Abdullah selepas itu tidak tidur malam, malaikat sedikit saja. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis ini menyatakan kelebihan seorang sahabat yang termasuk di kalangan ulama para sahabat, iaitu Abdullah bin Umar radhiyallahu anhumah. Diriwayatkan oleh Salim, anak dia. Salim ni termasuk di kalangan tabi'in. Meriwayatkan daripada ayah dia bahawa Rasulullah SAW bersabda. Mengikut satu riwayat yang lain berkata kepada Hafsah. Hafsah isterinya, kakak kepada Abdullah bin Umar, Abdullah ni seorang yang baik dan menjadi paling baik sekiranya dia kuat beribadat di waktu malam, kata Rasulullah. Dan perkara ini sapa kepada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhumah. Bila dengar begitu, maka Abdullah bin Umar pun kuat beribadat. Kuat beribadat di waktu malam, bertahajud. Setelah mendapat berita, Rasulullah puji dia. Ucapan Rasul adalah ilham daripada Allah Ta'ala. Mengikut satu riwayat, Hafsah
menceritakan mimpinya, mimpinya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan Abdullah bin Umar. Mimpi yang baik, tengok Abdullah bin Umar dalam keadaan baik. Lalu Rasulullah SAW bersabda, kalau dia semayang tahajud, dia menjadi baik. Lalu Hafsah menyampaikan perkara ini kepada Abdullah bin Umar. Lalu Abdullah selepas itu menjadi orang yang kuat beribadat di waktu malam. Dan Abdullah bin Umar termasuk di kalangan Abadillah, beberapa orang Abdullah yang dianggap sebagai ulama di kalangan sahabat, iaitu Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amar, Abdullah bin Az-Zubir. Ini Abadillah, Abdullah yang di kalangan sahabat yang merupakan ulama-ulama sahabat. Wa Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhum aqal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Abdullah, لا تكن مثل فلان كان يقوم الليل فترك قيام الليل. متفق عليه. Dan dari Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhum, katanya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahai Abdullah, jangan engkau jadi seperti Sianu, bangun di waktu malam lalu meninggalkan semayang di waktu malam. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis ini riwayat orang lain pula, iaitu Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhum, yang juga termasuk di kalangan ulama para sahabat. Ulama di kalangan sahabat yang alim, kuburnya ada di Mesir, meninggal dunia di Mesir kerana berhijrah ke Mesir bila ayahnya menjadi gubernur Mesir dan mengajar di Mesir. Abdullah bin Amr pula menceritakan bahawa Rasulullah SAW bersabda kepada dia, wahai Abdullah, jangan jadi seperti Sianu, tak disebut nama di sini, kerana memelihara marwah dia. Rasulullah sebut nama, Abdullah tak sebut nama. Sianu, dia bangun malam, tak tidur tapi tak semayang, tak malek. Kalau tak tidur malam, hendaklah bersemayang malam, bertahajud untuk mendapat kelebihan. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال ذكر عند النبي صلى الله عليه وسلم رجل نام ليلة حتى أصبح قال ذاك رجل بال الشيطان في أذنه أو قال في أذنه. متفق عليه. دان داري ابن مسعود رضي الله عنه katanya disebut kepada النبي صلى الله عليه وسلم seorang yang tidur malam sehingga subuh, tak bangun-bangun, bangun tak bangun pagi. Lalu Rasulullah bersabda, orang itu syaitan kencing di telinganya, kencing di dua telinganya ataupun di telinganya, satu telinganya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis ini menceritakan bahawa di antara sebab banyak tidur ialah gangguan daripada iblis, gangguan daripada syaitan, supaya kita malah beribadat kepada Allah Ta'ala. Oleh kerana itu kita kena gagah-gagah dan kena lawan hasutan dan tipu daya syaitan. Dan kita lawan ini termasuk dalam jihad melawan hawa nafsu. Dan kita naklah lawan dan beribadat dengan bersungguh-sungguh. Wallahu a'lam.